menjawab video dakwah memburukkan nama tarikat Naqsyabandiyah Aliyah Syekh Nazim Haqqani. Tuduhan pemuja kubur. Apa yang terjadi sebenarnya bukan pemujaan terhadap kubur. Ini adalah ziarah kubur yang disertai dengan tawassul dan istighathah. Hukum bertawassul dan istighathah dengan orang yang telah meninggal dunia adalah harus seperti yang telah difatwakan oleh ulama mazhab Syafi'i, iaitu Imam Nawawi dan juga Ar-Ramli. Berkata Imam Nawawi, lalu kembali ke tempat diri yang awal, menghadap wajah Rasulullah SAW dan bertawassul dengannya bagi hak dirinya dan meminta syafaat dengannya kepada Tuhannya Subhanahu wa Ta'ala. Untuk mengetahui lebih dalam kisah ini, sila rujuk Facebook Ustaz Uwais Qarni yang menjelaskan secara mendalam tentang kisah ini. Di dalam fatwa Imam Ar-Ramli, ditanya apa yang terjadi di kalangan orang awam seperti mengucapan mereka ketika susah, ya Syekh Fulan, ya Rasulullah dan sesamanya, iaitu perkara-perkara yang berunsur istighathah dengan para nabi dan rasul serta para wali, ulama dan orang soleh. Apakah perbuatan ini adalah harus atau tidak? Apakah bagi para rasul dan nabi, wali, orang soleh dan guru-guru dapat membantu mereka setelah mati? Dan apakah yang lebih kuat, rojih pendapatnya? Maka dijawab, sesungguhnya beristighathah dengan para nabi, rasul, wali, ulama dan orang soleh adalah harus. Dan bagi para rasul dan nabi, wali dan orang soleh dapat membantu setelah mereka wafat. Kerana mukjizat para nabi dan keramat para wali tidak terputus dengan kematian mereka. Berkenaan perbuatan menyentuh kubur, ia bukanlah memuja. Justru ia adalah bertabarruk dengan kubur para orang soleh. Ia adalah perkara khilaf ulama dalam kitab Bughyah Al-Mustarshidin tentang fatwa-fatwa mazhab Syafi'i menyatakan, menyentuh kubur, Imam Ahmad berkata, tidak apa-apa perkara tersebut. Imam At-Tabari berkata, ia adalah harus dan ia merupakan amalan ulama dan orang-orang soleh. Dan diriwayatkan bahawa sesungguhnya Bilal radhiyallahu anhu ketika menziarahi Nabi Muhammad SAW telah menyebabkan ia menangis dan mengusap-ngusap wajahnya di atas kubur Nabi Muhammad SAW. Maka tidak sepatutnya seseorang bersangka buruk terhadap sesama Muslim, lebih-lebih lagi menuduh pemujaan terhadap kubur seperti yang dilakukan oleh puak Wahabi yang menuduh para Habib di Tarim, Hadramaut Yaman menyembah kubur. Walau bagaimanapun, pihak tarikat telah pun melalui proses pemulihan sejak tahun 2014 dan amalan di kubur tidak lagi dilakukan kerana tidak bersesuaian dengan uruf setempat, seperti yang telah dijelaskan di dalam pernyataan media pihak tarikat. Tuduhan fikir menarik. Masalah: sebuah kumpulan sufi telah berkumpul pada majlis zikir. Lalu seseorang dari jamaah berdiri dari majlis dalam keadaan berzikir dan terus berzikir seperti itu, seolah-olah terjadi sesuatu padanya. Apakah boleh baginya melakukan perkara tersebut, sama ada ia adalah pilihannya atau tidak? Apakah boleh bagi orang lain mencegahnya atau melarangnya dari melakukan perkara tersebut? Jawapan: tidak ada ingkar padanya sesuatu pun dalam hal ini. Aku yang Imam Suyuti berkata, bagaimana mereka boleh mengingkari berzikir sambil berdiri dan berdiri sambil berzikir, sedangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, orang-orang yang menyebut dan mengingat Allah semasa mereka berdiri dan duduk dan semasa mereka berbaring mengiring. Jikalau perbuatan berdiri ini disertai dengan menari-nari atau yang seumpama dengannya, maka tidak ada sebarang pengingkaran atas yang demikian itu. Sesungguhnya, perlakuan tersebut terhasil dari kelazatan menghadirkan Allah dalam hati mereka atau dari kekhusyukan berzikir.
Jawapan: telah datang sebuah hadis di mana sahabat Ja'far bin Abi Talib menari-nari di depan Nabi SAW ketika mana Nabi Muhammad SAW bersabda kepadanya, "Engkau wahai Ja'far menyerupai aku pada kejadian tubuhku dan akhlak." Ja'far menari-nari sebenarnya berasal dari kelazatan mendengarkan sabda Nabi Muhammad SAW, dan Nabi SAW tidak mengingkarinya sama sekali. Ini adalah dasar keharusan menari-nari golongan sufi. Bila mana mereka merasakan kelazatan khusyuk, maka sahlah praktik berdiri mereka, menari mereka dalam majlis-majlis zikir dan qasidah sama yang diajarkan dari segolongan besar imam-imam sufi seperti Syekhul Islam Izzuddin bin Abdul Salam. Jawapan: zikir menari ini juga terkenal dalam tarekat Syadziliyah. Bahkan ulama-ulama dalam tarekat Syadziliyah biasa mengamalkannya, seperti Syekh Abdul Huda Al-Yaqubi, ulama yang mengajar di Masjid Umawi Damsyik. Sila rujuk pautan YouTube yang disertakan. Isu salam perempuan. Perlu dimaklumi bahawa salam bukan mahram adalah perkara khilaf antara mazhab empat. Mazhab Asy-Syafi'i dan Maliki adalah haram ketika tanpa ada alas. Sedangkan menurut mazhab Hanafi, hanya diharuskan ketika bersama dengan wanita tua. Sedangkan menurut sebuah riwayat dari Imam Ahmad dari mazhab Hambali adalah mutlak makruh. Maka, menurut Jabatan Mufti Kerajaan Mesir, isu salam perempuan tidak sepatutnya menjadi sebab penyesatan seperti yang telah difatwakan oleh mantan Mufti Mesir Syekh An-Jumu'ah Hafizahullah dalam fatwa An-Nisa'nya. Isu cium kaki. Amalan mencium kaki tidaklah asing di dalam mazhab Syafi'i. Bahkan ia adalah sunat menurut Imam An-Nawawi, Imam Ibn Hajar Al-Haytami dan Imam Romli. Berkata Imam Romli, ulama besar Universiti Al-Azhar, wafat tahun 1004 Hijrah, di dalam kitabnya Nihayatul Muhtaj, dan disunatkan perkara tersebut, mencium kepala atau tangan atau kaki, bertujuan seperti ilmu, atau kesolehan, atau kemuliaan, atau anak, atau nasab, atau kekuasaan yang dipegangi. Walau bagaimanapun, memandangkan amalan mencium kaki ini dianggap asing dan bercanggah dengan uruf setempat, maka pihak tarekat Naqsyabandiyah Aliyah telah menjelaskan bahawa ia tidak diamalkan di Malaysia. Berkenaan gambar yang berlegar, konon ada anak murid yang sujud kepada tokoh di dalam tarekat ini. Justru gambar itu tidak jelas. Mungkin orangnya sedang bangun atau macam-macam kebarangkalian dan kemungkinan. Apapun itu, tidak terdapat sebarang bukti yang jelas. Tarekat ini sujud kepada makhluk. Wajarlah dibezakan sujud, iaitu 6 anggota diletakkan di tanah dengan mencium. Pihak tarekat juga menolak amalan sujud kepada guru. Bahkan, ia tidak terlihat secara jelas dan pasti amalan ini ada di dalam tarekat ini, kecuali ia adalah fitnah atau salah faham. Isu kewalian taraf Ahli Badar dan Imam Mahdi. Justru, video yang dimuatnai oleh pembuat video tudang sesat adalah tidak jelas. Apakah termasuk wali yang mengikuti jejak Ahli Badar atau setaraf Ahli Badar? Fitnah-fitnah seperti ini tidak sepatutnya terjadi apabila tuduhan sesat ingin dilemparkan kepada ulama lain. Begitu juga tuduhan sebagai Imam Mahdi. Adapun pengiktirafan sebagai wali itu adalah perkara yang tidak dilarang oleh ulama. Betapa banyak kitab-kitab menceritakan tentang kewalian seseorang, seperti Jami' Karamat Al-Awliya oleh Syekh Yusuf An-Nabhani, Tabaqat Syafi'iyah oleh Imam As-Subuki. Bahkan Imam As-Subuki sendiri membahas beberapa keistimewaan para wali Allah. Apakah mereka
Pemfitnah ini tergama untuk menyesatkan Imam Subki. Lebih-lebih lagi video tersebut dirakam ketika Syekh Nazim sudah sangat tua dan suaranya yang tidak jelas maksud beliau. Apakah layak penyesatan dilakukan tanpa melalui proses tabayun atau verifikasi? Isu zikir hu. Berkenaan zikir hu, ia adalah perkara yang diamalkan oleh banyak tarekat-tarekat muktabarah di dunia Islam seperti tarekat Ahmadiyah Indonesia dan tarekat Syadziliyah. Justru Datuk Seri Dr. Zulkifli Al-Bakri ketika masih menjawab sebagai mufti wilayah persekutuan telah mengeluarkan irsyad fatwa tentang keharusan berzikir dengan lafaz hu mengikut bimbingan guru mursyid. Lihat di dalam portal rasmi Pejabat Mufti Wilayah Persekutuan. Ulama tarekat yang mengharuskannya bukanlah tanpa dalil. Ia merujuk kepada sebuah hadis riwayat Imam At-Tirmizi seperti berikut. Bahkan salah seorang pahlawan Melayu, Mak Kilau sendiri beramal dengan zikir hu. Lebih menghairankan lagi, dalam video tersebut, ia bukan hanya menyesatkan zikir hu, akan tetapi zikir dengan nama Allah, Allah, Allah yang diulang-ulang juga disesatkan. Maka banyaklah ulama ahli sunnah wal jamaah akan dibaku sampahkan atau dituduh sesat oleh pemfitnah ini. Isu Rabitah. Amalan Rabitah yang terdapat dalam tarekat Naqsyabandiyah Aliyah sebenarnya adalah sama dengan apa yang terdapat di dalam tarekat Naqsyabandiyah yang lain, seperti tarekat Qadiriyah wa Naqsyabandiyah, tarekat Naqsyabandiyah Aliyah Syekh Amin Al-Qurdi, ulama besar Universiti Al-Azhar Mesir, dan lain-lain lagi. Penyesatan tarekat Naqsyabandiyah Aliyah Syekh Nazim dengan alasan Rabitah adalah jelas double standard kerana ia akan menyesatkan semua tarekat-tarekat yang mengamalkannya. Bahkan ulama ahli sunnah wal jamaah yang berpendapat harus melakukan Rabitah adalah seperti Syekh Abdul Wahab Al-Sya'rani, Syekh Abdul Samad Al-Falibani dan Syekh Wan Daud Al-Fatani. Terjemah ringkas kalam Syekh Abdul Wahab Al-Sya'rani, ulama fiqh dan sufi besar Universiti Al-Azhar. Yang ketujuh, membayangkan gurunya di antara kedua matanya. Ini menurut ulama sufi adalah yang mengukuhkan adab. Syekh Abdul Samad Al-Falibani pula berkata, ketujuh, menyerupakan rupa syekhnya antara kedua matanya, dan adab ini terlebih muakkad pada ahli tasawuf. Syekh Wan Daud Al-Fatani pula berkata di dalam kitabnya Diya'ul Murid dan ke-14 bahawa menghayalkan rupa syekhnya pada di antara dua matanya, maka ia itu terlebih sangat muakkad bagi memberi bekas. Maka dihadirkan rupa syekhnya pada hatinya. Allahumma gfir li khati'ati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni. Allahumma gfir li هزلي وجدي وخطايا وعمدي وكل ذلك عندي.